Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini kita akan membincangkan soalan tutorial chapter hydroxy compounds for question 7 until question 11. Alright, so jom kita start with question number 7. Okay. So, for question number 7, it says show the preparation of propanone from 2-bromopropene. So, saya turunkan dia dulu. Right. So, daripada 2-bromopropene, kita nak jadikan dia propanon. So, okay, dia punya structure dia macam mana. Saya masih lagi tak ada idea nak buat macam mana. Propane, 2-bromo. So, CH3. Kat sini saya ada Br. Saya nak convert jadikan dia propanon. CH3C double bond O CH3. Okay, so apa yang kita perlu buat adalah this Br saya kena tukar jadikan dia OH dulu, kemudian baru saya boleh buat oxidation. Br nak tukar jadi OH, kita guna sodium hydroxide untuk paling senang. So CH3CHBrCH3. Okay, since kita guna NaOH, this is a strong nucleophile. So, kalau kita refer pada chapter haloalkane, strong nucleophile, secondary haloalkane, so dia akan proceed dengan cara SN2. So, what happened here is that Br is now changed into OH. So, nucleophilic substitution reaction sebenarnya. Okay, then now here we have secondary alcohol. To change into propanone, saya kena guna strong oxidizing agent. So here my option, I'm gonna use KMnO4. Boleh guna K2CR2O7 pun boleh, tak ada masalah. So, KMnO4 in acidic condition, heated, panaskan. Okay. So, bila kita guna strong oxidizing agent, secondary alcohol will now change into ketone. So, CH3, CH3. So, this is our answer. So, that is for question number 7A. Okay, so jom kita sambung dengan soalan nombor 7B. So, untuk soalan 7B, dia minta to produce 1,2-dibromoethane from ethanol. So, again, kita lukis dulu dia punya structure untuk dapatkan idea how to form. So, ethanol adalah CH3CH2OH. So, daripada sini kita nak tukar jadikan dia 1,2-dibromo. So, CH2CH2. Br and Br. So, yang kita perlu buat kat sini, kita kena jadikan dia alkin dulu, C double bond C, dan baru tukar jadikan dia Br. Okay, senanglah. So, first step adalah dehydration of alcohol. Dehydration alcohol, kita perlukan concentrated sulfuric acid dengan heat. So, CH3CH2OH. Kita react with concentrated H2SO4. Bila kita perlu panaskan dia
So hasil dia kita akan dapat alkene, butene, CH2 double bond CH2. And then next steps, bila kita dah dapat CH2 double bond CH2, kita nak masukkan Br. So Br2 in difluoromethane CH2 Cl2. So kita buka kita punya double bond CH2 single bond CH2. Okay. Then the double bond is now become single bond and produce two more single bond here. So Br and Br settle. Okay, so ini nombor 7B. Number 8A, give a chemical test to distinguish between 2-methyl-1-propanol and 2-methyl-2-propanol. Okay, kita ada ini dengan ini. Okay, yang hijau adalah 2-methyl-2-propanol. Sorry, 2-methyl-1-propanol. CH3 CH2 OH. Okay, yang color merah adalah 2-methyl-2-propanol, so CH3 CH3 OH dia kat sini. Okay, so this is a primary alcohol and this is a tertiary alcohol. So suggest a chemical test. So untuk bezakan dia, so kita yang kita perlu buat adalah dulu ni kita react dengan Lucas reagent. React with Lucas reagent. Lucas reagent ni dia adalah campuran, okay. So dia adalah campuran concentrated HCl, concentrated kan? Okay. Dengan ZnCl2. Itu adalah Lucas reagent. So apa yang berlaku kat sini? Kena buat equation ke? Tak perlu kan? Akan just sekadar bagi observation. Apa yang buat dekat equation. So yang ini kita react with concentrated HCl. Anak panah kita guna ZnCl2. Ini pun sama plus with concentrated HCl ZnCl2. Okay. Untuk primary alcohol, dia punya observation dia, dia akan jadi no cloudiness. Tak akan muncul cloudy pun. Cloudiness. Okay. After kita bagi time range of 15 minutes. Ini awak akan buat dalam eksperimen 5. Okay. Untuk tertiary alcohol, cloudiness form immediately. Immediately. So, senang kata kalau primary ni, you can dapat no observable change. No cloudiness after 15 minutes. Ataupun no observable change. Okay. So, itu maksud primary alcohol. Kalau tertiary alcohol, the solution turn cloudy almost immediately. Terus dapat cloudy. Itu adalah tertiary alcohol. So, kita boleh bezakan antara primary and tertiary alcohol. Next, question B. Okay. Question B, dia minta apa? Dia minta 1-butanol and 2-propanol. So, kita lukis dulu dia punya structure. So, ni kali hijau.
CH3, CH2, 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 OH. This is one pula. Ini adalah primary alcohol nih. Primary alcohol. Masih. Tu propanol tu itu compound lah secondary alcohol kan. CH3 CH CH3 sini ada OH. This is secondary alcohol. So masih lagi beza dari class of alcohol. Again kita akan guna Lucas reagent. So test dia adalah react with Lucas reagent. So apa dia Lucas ni? Yang tadilah campuran between concentrated HCl with ZN Cl2. Okay. Kita buat dia punya equation dia. So butanol plus with concentrated HCl. So anak panah kita guna ZnCl2. Hasil dia, kita nak dulu buat ini dulu. So ini pun tambah dengan concentrated HCl. Anak panah kita guna ZnCl2. Oh, saya lupa nak buat hasil dia. Kita buat observation je. Okay. Hasil dia kat sini, kalau yang tertiary alcohol ni, this OH is replaced with Cl. So, CH3, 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 atas ni Cl. So, ini yang ni lah. Okay, so yang pertama dari segi primary alcohol macam tadi, no observable change ataupun no cloudiness after 15 minutes. Okay, untuk yang ini, cloudiness form. Within. Lebih kurang dalam 5 minit dah, lebih kurang. So dia turn cloudy tapi dia ambil masa sikit. Dia taklah immediately. Immediately untuk tertiary alcohol. Secondary dia take times but not too long. Again this OH is now replaced with Cl. CH3, CH atas ni Cl and then CH3. Right. So ini untuk yang soalan pertama lah, soalan yang 7. Mana saya mencaja? Ya. Laptop habis bateri. Ya. Next question. Nak bezakan between benzene and cyclohexanol. So ada alkohol dengan tak ada alkohol. Okay, benzene, benzene lah. Ini benzene. Okay, kita nak differentiate with cyclohexanol. Dia ada OH kat sini. Saya boleh guna oxidation. Okay, oxidation reaction ni. Nak guna KMnO4, purple jadi kelapa, jadi colorless kot. Yang saya ingat saya guna potassium dichromate tu senang kalau oren. Oren jadi hijau. So, saya akan kata react with acidified, that's it, potassium dichromate, K2Cr2O7, hot ataupun heated, kita panaskan. Okay, so kita buat dia punya chemical equation. So benzene plus, yang pasal tu buat pada panas je, K2Cr2O7/H+. What? Ni R ya? CR2. Nampak ke R2? Tak, dalam balik.
Yang ni pun sama. Okay, 2Cr2O7 H plus 4. Okay, so untuk yang ini dia akan jadi no reaction. So untuk observation, no observable change. Observable change. Tiada perubahan dari segi warna. Yang ini kita boleh kata dia punya orange solution turns green. Betul tak? Sekarang saya salah. Color susah pula. Okay, so observation dia orange solution turns green. Okay, so this is a secondary alcohol. Bila kita guna strong oxidizing agent, kita akan dapat ketone. So the structure of ketone ataupun ini adalah cyclohexanone. Saya semacam saja bentuk dia. Marah cikgu kimia bentuk pelik. Okay. This is cyclohexanone. So itu untuk soalan C. Soalan D. 2-methyl, 2-butanol and 2-butanol. 2-methyl, 2-butanol. 2-methyl, 2-butanol. CH2CH3. Okay, dengan 2-butanol, kita guna kala merah. CH. Oh, dia tak ada CH3. Faham? Kat sini H, kat sini OH. CH2 CH3. Okay, so if you notice, kalau kamu pasang tak perasan, part ini dia sama untuk kedua-dua structure atas bawah ni. Beza dia, okay, carbon yang ada OH, yang ini carbon yang ada OH, okay, carbon tu dia ada bentuk yang atas dia ada CH3. Sini dia ada CH3. Yang ni dia ada H. Itu je beza dia. Dia lain semua sama. Untuk ini saya boleh guna iodoform. Kan? Ini memang ada nama dia. Iodoform test. Yeah. So untuk kalau carbon yang ini, this carbon dia tak ada H. Bila kita react dengan iodoform test, apa dia reagent? Saya lupa lah iodoform test apa reagent dia. Saya nak tengok nota. Nota iodoform, iodoform, iodoform. I2NOH. Iodoform test adalah kita gunakan iodine in NaOH. Okay. So I2 NaOH, yang ini pun sama I2 NaOH. Nah, yang ni dia nak cari metabinol ni. Okey, yang atas ni akan jadi no observable change. Apalah yang WhatsApp saya ni. Okay. Yang bawah. Yang bawah ni. Bila kita ada hidrogen dengan CH3. Di sini mesti ada CH3 lah sebenarnya. Okay. So kuning kat sini. Okay. So ini pun ada CH3. Ini pun ada CH3. Okay. So, bila kita ada CH3, dia akan bawa keluar satu CH3 itu. Okay, dia akan jadi aldehyde. Kalau tak silap saya je. Tengok nota. No, bukan.
So nanti part ini akan keluar out. So dia akan jadi yang remaining tu dia akan jadi C double bond O O minus Na plus. O minus Na plus CH2CH3 kat sini. So yang dah terkeluar kat sini CH yang kita dah buat keluar tu tadi, dia akan jadi CHI3 ke CH3I. No, CHI3 betul. Okay. So ini kita punya observation adalah kita akan nampak dia ada yellow precipitate. Yellow kan? Yurin. Yellow precipitate. Precipitate. So untuk buat iodoform test, yang awak kena check adalah carbon yang ada. Okay, kita tulis kat sini lah. Okay. Untuk iodoform test, iodoform test ni, okay, dia akan dapat positive results if your carbon contain OH. That carbon juga kena ada CH3. Carbon tu juga kena ada H. Tapi ni tak salah apa pun. Tapi kena ada OH, CH3 dengan H pada same carbon. Attached to the same carbon. Baru you boleh dapat CHI3 precipitate ni. Okay. Macam yang atas dia sebab dia ada OH, ada CH3 tapi dia tak ada H. Pada dia dua kali CH3. That's why dia no observation. Yang bawah ni dia ada OH, dia ada H, dia ada CH, dia ada tiga-tiga. That's why you ada observation. Yeah, iodoform, carbon with OH, that carbon also contain CH3, carbon tu juga ada H. Ada tiga benda tu baru you boleh buat iodoform. Baru boleh dapat positive result with iodoform reagent. Okay, settle nombor 8. Nombor 9. Ke bawah kan sikit. Okay, nombor 9. Give IUPAC names of A. So, kita highlightkan dia punya longest carbon. B ini. Okay, so this is your longest carbon. And carbon number 1 should be the one with your, with the closest to functional group. So this must be number 1, 2, this is number 3, this is number 4, 5, this is number 6, this is number 8, last kali lah 8. So position number 3 ada OH, position number 4 and number 6 kita ada CH3. So give the IUPAC name 4,6-dimethyl. Number 3 ada OH, so 3,8-octanol. Okay, betul. 4A. 4B, is A is optically active? Jawapannya yes. Kenapa yes? Sebab ada karbon. Yes. Because contain chiral carbon. Apa dia chiral carbon tu? Carbon with 4 different groups attached. So, saya lukiskan dekat mana dia punya chiral carbon tu. CH3, CH2, single bond C. Kat sini ada OH. Bawah ni ada H. Dan saya ada C. Kat atas ni ada H. Bawah ni ada CH3. Ni ada CH2. C, bawah ni ada H,
Ini ada CH3 ke atas. Ini ada CH2, CH3. Okay. Carbon with four different groups attached. Ada tiga. Satu, dua, tiga. Okay, kalau tengok pada carbon yang pertama tu, dia ada OH, dia ada CH2, CH3, dia ada H dengan yang besar kat belakang ni. Salah benda tu kan? Okay, tu kira satu group. Pada carbon yang tengah ni, dia ada H kat atas, CH3 kat bawah. Sebelah kiri dia ada carbon with OH and semua ni. Dan dia ada CH2 pada sebelah kanan dia. Ataupun pada yang hujung, dia ada CH2 kanan, CH2 group yang besar-besar ni, CH3, H kat bawah, and then CH2, CH3 dekat atas. So, these three carbon, kita panggil dia sebagai, okay, saya harap ni, yang warna biru tu adalah chiral carbon. Itu je lah. Dia nak chiral carbon je. Classify the class of alcohol as primary, secondary or tertiary. So this alcohol bonded to secondary carbon, therefore secondary alcohol. Give the major product for the dehydration of A. So saya buangkan OH ni kat sini, hasil dia akan jadi CH3. CH2 dia nak major product kan. So double bond dekat sini. CH double bond C, ini masih lagi ada CH3, CH2, CH, ini ada CH3, atas ni ada CH2, CH3. Okay, betul. Kemudian saya akan buang H ni, saya buat double bond. Saya buat H dengan H pula. Saya buang this water. Dapatlah double bond kat situ. Double bond. Okay. Alright, so itu untuk soalan D. 9D. Alright. Next, kita tengok kepada nombor 10. Jangan yang menutup ayat dia. Nombor 10. Kita pecahkan dia ayat dia tu. Compound P is an alcohol. Upon oxidation with acidified KMnO4 solution, a ketone Q is formed. P reacts with PBr3 to give R, which is then purified and then refluxed in dry ether along with Mg metal to form a grignard reagent S. Okay. P reacts with PBr3 to give R, which then purified and then refluxed in dry ether with R to give grignard reagent. Okay. Reagent S. S is treated with Q followed by acidic hydrolysis. Q mana? Water so. To yield a 3,4-dimethylhexanol. Identify P, Q, R and S. Write all the equations involved. Okay. P alcohol. Upon oxidation, Q ni ketone. Okay. Kita highlight dulu apa yang ada. P adalah alkohol. Bila kita guna strong oxidizing agent, kita akan dapat ketone Q. So, alkohol nak jadi ketone. So, bermaksud kat sini dia punya clue. P ni mesti adalah secondary alkohol. Baru boleh tukar jadi ketone. Kalau primary, dia akan jadi carboxylic acid. Okay. Alkohol guna KMnO4 jadi ketone dan mesti kena kelas secondary sahaja. P reacts with PBr3 to give R. Okay. So yang ni, so R ni adalah haloalkane. Haloalkane.
just tukarkan sahaja OH dengan BR tu je. Nanti dari lukis gambar P, dia punya OH tukar dengan BR, kepala R. And then R dia akan purified dengan magnesium drug ether to generate reagent. So ini ikutlah dia structure nanti. S and then is then treated with Q followed by hydrolysis to yield 3,4-dimethylhexanol. Okay. Dia nak tengok macam mana bentuk 3,4-dimethylhexanol ni. 3,4-dimethylhexanol. 3-hexanol. Structure draw. 6 carbon. 1, 2, 3. So carbon ketiga ada OH, carbon ketiga ada CH3. Ni carbon keempat, carbon empat pun ada CH3. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 3,4-dimethyl, so yang carbon yang carbon saya highlight sikit. So this is carbon ketiga ada CH3, carbon keempat pun ada CH3, carbon ketiga juga ada OH. Okay. So dia nak secondary alcohol. Ya, saya kamu tak nampak, saya besarkan lagi sikit. Saya besarkan saya punya lukisan. Ya. Ya ni. Hexanol. So CH3 CH2. C atas ni ada OH, atas sini ada CH3 bonded to C. CH3 ini CH. CH2. 1 2 3 4 5 another one. CH3. Okay. So kat mana kita nak potong? Bila kita potong, kita mesti dapatkan secondary alcohol. Dia kata S is treated. S is treated with Q. Q ni ketone tadi. To produce kita punya 3,4-dimethyl-3-hexanol. Okay. Based on structure ini, kalau saya, apa yang saya akan buat adalah saya potong di sini. Kenapa saya potong kat situ? Sebab bila saya potong kat situ, saya akan dapat yang sebelah sini CH3 CH2 C atas ni tadi OH, bawah ni adalah CH3. Yang dah potong saya gantikan dengan H. So ini adalah secondary alcohol. Saya punya P. Saya rasa lah. Okay. And then dekat sini. Yang sebelah sini. Tambahan yang belakang tu. Okay. Yang belakang ni. Sekejap. Macam mana saya nak select? How to select this structure? Boleh ke add pen? Nak. Terus. Dia boleh pen je eh? Dia tak boleh select eh? Tak boleh. Insert shape ambil aku nak benda tu sekali, aku tak nak lah tulisan je saja, gambar je kan sebenarnya tulisan ni. Jangan buat lawak. Alah aku nak pergi masa-masa. Apalah saya padam je lah yang ni.
Dia keluar ni, tak mahu. Kalau guna PowerPoint lebih senang lah. Perlu guna Word. Ya Allah, benda ni nyemak pula. So part yang sebelah sini dia guna kali hijau. Part ini bila kita dah potong dia akan jadi CH3 CH2 C kat sini OH, bawah ni masih lagi CH3 yang dah potong tu saya gantikan dengan H. Okey. Yang part belakang ni pula sebab dia kata yang ni daripada green reagent. So ini dia akan jadi WR lah. CH kalau gini ni daripada haloalkin. CH3 kat sini pun CH3. Sini saya punya BR, katakanlah macam tu. So nanti kita boleh buat kita punya structure untuk green reagent, combine dua tu lah. Okay, so dia kata identify P, Q, R and S, write all the equation involved. So this is alcohol, secondary, cetyl. Structure ini adalah P. Upon oxidation, Q is formed. So kita jadikan dia ketone. Q adalah daripada sini, kita jadikan dia ketone. CH3, CH2, C double bond O. CH3. So ini adalah Q. Daripada P tu jadi Q. And then dia juga kata P bila kita react dengan B, P BRT to give R. So ini adalah R. Dia sama je. Kalau you pusingkan, you flipkan you punya structure. Okay. Ni kalau saya flipkan saya punya structure ni. Ni kalau saya flip, dia akan jadi CH3, CH2, CH sini CH3 and then ABR sebab dekat atas lah. Nak bagi nampak sama macam yang ni kan. Ah, so inilah saya punya PQR. Ini saya punya R. And then bila R dia kata purified with magnesium in dry ether to produce S. S adalah binary agent. So macam R cuma kita punya kena tambah magnesium sebelum BR tu. So CH3, CH2, CH atas ni adalah magnesium BR, ini CH3. So this is our S. Identify PQRS, settle, write all the equation involved. Alah, equation pula. Banyak ni. P. P tak ada equation. Okay. Equation dia P tambahkan dengan acidified to produce Q. P to produce Q. Okay. Yang pertama. CH3, CH2, CH. Ini ada OH. CH3. Ini adalah structure P. React with KMnO4. H plus hot, dia akan jadi Q. So ini adalah secondary alcohol, so dia akan jadi ketone. CH3, CH2, C double bond O. Buat dekat atas double bond O tu. CH3, so ini adalah structure Q. Okay. Lagi ada. P reacts with PBr3 to give R. Okay. Structure yang kedua, dia react dengan PBr3. Nombor tu, CH3, CH2, CH, OH, CH3. Ini kita punya P. PBr3.
So kita akan dapat R CH3 CH2 CH. OH dah tukar jadi Br CH3. So ini adalah R. Okay, kalau balance kan, kalau guna PCl3, so kita akan dapat. Aku jelas sama je. PCl, PRCl, H3PO4. Okay lah. Okay, ini yang kedua. Yang ketiga. Balancekan tak? Balancekan lah. And then, dapat R. Who is then purified and reflux in dry ether to give M. Sorry, to give S. Question yang ketiga. Muat ke ni nak tulis? Hopefully muat lah. Tiga, ambil kita punya R. CH3, CH2, CH, Br, CH3, react with magnesium in dry ether. So, dia akan jadi CH3, CH2, CH, yang atas ni akan jadi magnesium Br, CH3. 1, 2, 3, 4. Okay. So ini kita punya S. Dan yang terakhir yang keempat, dia kata ketone tadi Q, dia nak balaskan dengan S untuk dapat istilah Q. CH3, CH2, C double bond O, CH3, ini kita punya Q. Tindak balaskan dengan S. Ke mana? CH2, C, M, G, B, R. So, negatif H. Followed by hydrolysis. Saya tak mahu yang telekan ini. Saya. Kebawahkan semua sekali. Di ruang besar sikit. Okay. So, bila dua ni combine. Apa yang berlaku adalah dia akan jadi. Kita buat yang kalau merah tu dulu. CH3CH2 C. Okay, so saya buat CH3 ni dekat atas. Sini jadikan dia O. O ni dia akan combine dengan sekejap, saya bagi lukisan dia nanti kamu nak nampak. Kat sini masih lagi ada CH3. Atas ni ada. Okay. Should be double bond O. But now kita nak jadikan dia single bond sebab dia akan dia OH kan. So jadikan single bond kat situ. So bond pergi ke bawah. Okay. Dia akan start sama dengan yang kali hijau. Okay. So ini akan jadi MgBr. So carbon yang kita dah potong ke MgBr masuk kat sini lah. Carbon. Okay. Sini saya punya. Okay, sini ada CH3, kat sini ada H, kat sini ada CH3, CH2. Okay, lepas tu kita followed by hydrolysis. Kita buat H3O+. Bila guna H3O+, part yang belakang ni gantikan dia dengan OH. So, CH3, CH2, C. CH3 ini masih lagi ada H. Ini adalah CH2 CH3
yang atas ni dah bertukar menjadi OH instead of OMGBR. Okay, kita nak check adakah dia nama dia sama. Kita buat dia punya numbering. Kita namingkan dia. So ini kita punya longest carbon. Carbon nombor 1, carbon nombor 2, carbon nombor 3, carbon nombor 4, carbon nombor 5, carbon nombor 6. So nombor 3 ada OH. Total 6 kan. So 3 hexanol. 3 juga ada CH3, ada CH3, 3, 4 dimethyl. 3 hexanol. So 3, 4 dimethyl. Make it. 3, 4 dimethyl. 3 hexanol. To be nama dia samalah. 3 mana nama tadi? 3 4 okay. 3 4 dimethyl 3 hexanol. Okey. Sama dengan dalam soalan tu. Settle. Right. Nombor 11 yang terakhir untuk kali ni. Nombor ni kita final kali ni. Bawah sikit. Right, number 11, an alcohol C4H10O has several isomers which give the following observation. Isomer L give negative results with Lucas reagent. So, L negative maksudnya primary alcohol. And forms butanoic acid when oxidized with acidify. Ah, betul lah tu, pun sama form primary alcohol. Dan bila guna strong acidizing agent, primary alcohol tukar jadi carboxylic acid. So ada 4 carbon kat sini. Untuk L mesti ada 4 carbon. Memang 4 carbon pun. Okay. Isomer M is optically active. So kena ada chiral carbon. And then positive result with iodoform. So carbon tu mesti ada OH, ada H, ada CH3. Isomer N reacts instantly with Lucas reagent. So, tertiary alcohol. But does not decolorize acidified solution of potassium dichromate. Maksudnya dia tertiary alcohol lah. Betul lah, sama lah, tertiary alcohol. Explain the above observation and suggest structural formula of L, M dengan N. Nombor 1. Apa? Kan dia suruh explain. How to explain? Saya tu jawapan dia. Macam mana nak explain? Kita ambil jalan ni. Dia kata explain the observation. Buat apa dia buat equation? Buat tu. Oh, okay. Faham. Tentang balik lah. Buat equation je lah senang kata. Alright. So C4H10 kita nak primary alcohol. Kita kira primary alcohol C4. CH3, CH2, CH2, 1, 2, 3, CH2, OH. So bila kita react dengan Lucas reagent, concentrated HCl with zinc chloride, dia akan jadi no observable change ataupun no cloudy dense form. Kita dah biasa guna yang ni. No cloudy dense form. So L is a primary alcohol. Okay. And then dia forms butanoic acid when react with acidified KMnO4. So kita buat dia punya equation yang kedua. So CH3 CH2
CH2, CH2, OH. K2, CR2, O7, acidified H plus heated. So, dia akan jadi carboxylic acid. CH3, CH2, CH2, kawan masih lagi 4. OH. So, this is butanoic acid. So, primary alcohol will change into carboxylic acid when react with strong oxidizing agent. So, observation dia adalah orange solution turns green. Orange solution change to green. Okay, primary alcohol upon reaction with strong oxidizing agent will produce carboxylic acid. Okay, so ini yang pertama. Yang kedua, so ini adalah isomer L. This is L. Isomer M. Aerofoam. Sekejap lah, mengasal lawas saya ni. Yang kedua, mana soalan dia? Isomer M reacts. Okay, optically active give positive result with I2 and AOH. So for aerofoam test, untuk aerofoam test, to give positive results with iodoform I2NaOH, that carbon must contain, yang pertama kenalah ada OH tu wajib, dia juga kena ada H, dia juga kena ada CH3. Kita nak cuma ada 3 carbon, sorry 4 carbon ni, total C4 kan, C4H10. Sudah guna 2, so banyak lagi CH2, CH3, 1, 2, 3, 4. So kat mana carrier carbon? So this is our carrier carbon. Okay, yang carbon ni lah. Chiral carbon. Sebab tu dia adalah optically active. Okay, and then dia boleh buat iodoform test. So kalau kita buat dia punya chemical equation, iodoform CH3CH2 C, sini ada OH, bawah ni ada H, ini pula ada CH3. React with iodine in the presence of NaOH. Pun dia ada way round, sama je lebih kurang. Okay. Hasilnya adalah CH3, CH2, C double bond O, O minus, Na plus, N, CHI3. Yang ini kita akan dapat yellow precipitate. Kita nak CHI3, saya lupa dah ada punya. Rasa macam ya, macam baru buat tadi. Haa, betul lah tu. Hmm.
Metil karbin dan metil apa itu? So this part yang ada yang ini, okay. Ini kita panggil dia ada metil alkohol group. Metil alkohol group. Ada CH3, ada OH, ada H. So metil alkohol group. Next, soalan seterusnya 12 tak nak? 12 lain to phenol. Yang ketiga, dia kata apa? Isomer N react instantly with Lucas but does not decolorize potassium dichromate. Okay, so yang ketiga tu obviously tertiary alcohol sebab immediately dengan Lucas reagent. So kita nak tertiary alcohol dengan C4. 1, 2, 3, 4. So this is OH. Tertiary alcohol. So when you react with HCl dengan zinc chloride, concentrated HCl zinc chloride, okay, that OH is changed straight away to Cl. L. So dia kan kata cloudiness form immediately. Ini immediately. So ini adalah clue untuk tertiary alcohol. Dan dia juga tak ada tindak balas dengan potassium dichromate sebab this carbon is no longer containing hydrogen. So dia dah tak boleh buat dia punya double bond tu. That's why dia jadi no reactive towards strong acidified KMnO4. Ya, cuba ayat. No reaction with. Dia guna KMnO4 ke K2Cr2O7? Soalan. Dichromate. No reaction with K2Cr2O7 because there are no hydrogen atom attached at carbon containing OH. This carbon. Carbon tu dah tak ada hydrogen atom. There are no hydrogen atom attached to carbon containing OH. Sebab tu dia akan jadi no reaction. Okay, settle untuk nombor 11. Okay, yang ini nombor 12 dia bahagian phenol. So, lain lah. Tanah kacau. Alright, so sampai sini saja untuk chapter alcohol. Alright, nanti saya akan share dia punya PDF link pada description video ni. So, boleh refer lagi sekali lah. Right, so itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.